Ramai yang tertanya tentang subsidi. Ada yang sanggup turun padang untuk tunjuk perasaan. Dan ada juga yang dah terfikir nak pindah negara. Tapi sejauh mana kebenarannya? Jadi hari ini saya Ji daripada MKR turun padang sendiri untuk kita tahu apa rakyat Malaysia kata. Pastilah subsidi tu apa? Tak tahu. Tak tahu. Setahu saya subsidi ni benda bantuan kerajaan yang dapat memudahkan rakyat yang tak berkemampuan lah. Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz, iaitu Menteri Kewangan, kita dah bagi tahu kita mengalami RM71 bilion untuk tahun ni saja punya subsidi. Untuk kekalkan hospital dan sekolah, Kak rasa Kak sanggup tak nak bayar daripada minyak kita sekarang full tank RM60, lepas ni kena bayar RM120 untuk full tank? Memang tidak lah. Tak sanggup. Tak sanggup kot. Sanggup tak sanggup dah ditetapkan kan, so kita kena ikut je lah apa saranan kerajaan. Saya rasa tak. Tepung lah. Beras ke? Gula. Minyak lah kot. Minyak saya rasa okey kot. Diorang tak ambil kesempatan? Sebenarnya tak juga, sebab diorang pun terkesan juga dengan kenaikan harga sebabkan daripada subsidi ni juga. Tak. Tak, saya rasa peniaga terpaksa buat macam tu supaya diorang pun nak makan juga kan. Okay, jadi itu sahaja. Terima kasih. Terima kasih.